الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام، والحمد لله الذي أكرمنا بالقرآن، والحمد لله الذي من علينا بسيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله، وهو حبيبه وصفيه وخليله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Kita telah mempelajari beberapa penafsiran, yakni berkaitan dengan as-salat, seperti mana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat ke-162 dan juga ayat ke-163. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Katakanlah olehmu ya Muhammad, sesungguhnya salatku, amal ibadahku, hidupku, matiku hanya untuk Allah, Tuhan sekalian alam. Tidak ada penyekutuan dalam ibadah-ibadah tersebut, dan demikian itulah aku diperintahkan, dan aku termasuk yang awal menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita telah mempelajari berkaitan dengan dua tafsiran ayat ini. Ini yang perlu kita ketahui, bahawasanya Allah Subhanahu wa taala perintah baginda Rasulullah menyebut inna salati wa nusuki. Dan kita juga membaca dalam doa tawjih, doa iftitah, doa pembukaan sebelum kita membaca suratul Fatihah. Hanya saja yang perlu kita ketahui di sudut lughah, di sudut bahasa, salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, ini disebut mudhafun ilaih, yakni perlu disandarkan kepada fi'il, perbuatan. Maksudnya di sini, yang salat adalah kita, yang beribadah adalah kita, keadaan hidup kita, keadaan mati juga adalah kita. Itu disebut mudhafun ilaih, dan tidak disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah Subhanahu wa taala tidak salat, Allah Subhanahu wa taala tidak beribadah, dan Allah Subhanahu wa taala itu hayyan, maha hidupnya Allah Subhanahu wa taala pada kewujudannya yang azali, qadim, dan tidak ada kaitan dengan kehidupan Allah Subhanahu wa taala seperti mana kehidupannya makhluk. Allah Subhanahu wa taala wujud azali, tanpa permulaan, qadim, terdahulu telah adanya Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu daripada sifat wajib pada Allah, hayyan, yang maha hidup. Tetapi jangan kita kaitkan maha hidup Allah Subhanahu wa taala ini wujud dengan masa, zaman, keadaan. Itu tidak pada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana sifatnya kalam. Allah Subhanahu wa taala berbicara, tapi kembali balik ke pembicaraan Allah Subhanahu wa taala pada azali, qadim. Maka tidak dikaitkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala berbicara dengan huruf, dengan kalimah, dengan suara, dengan bahasa. Itu bukannya Allah Subhanahu wa taala. Itu dia sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah, sifat pada kalam Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi solat yang kita tunaikan, ibadah yang kita tunaikan, keadaan hidup kita, keadaan mati kita, kita tidak akan mengenalnya melainkan atas hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana ayat yang sebelum ini yang kita pelajari. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Katakan olehmu ya Muhammad, sesungguhnya aku telah diberi hidayah oleh Tuhanku kepada jalan yang lurus, iaitu Islam, mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah Subhanahu wa taala perintah baginda Rasulullah, katakan olehmu ya Muhammad, sesungguhnya salatku, amal ibadahku, keadaan hidup, keadaan mati, lillah, hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, Rabbil alamin. Rabb kembali pada sifat zat Allah Subhanahu wa taala yang wujud. Al-alamin mudhafun ilaih, kerana al-alamin itu makhluk, bukannya Allah Subhanahu wa taala.
Al-alam itu makhluk, dia yang menciptakan. Hadir Rasulullah, adanya Allah, tidak ada sesiapa bersama dengan dia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk. Jadi jangan dilibatkan Allah Subhanahu wa taala itu pada af'al perbuatan Allah, wujud dengan masa, wujud dengan zaman, wujud dengan kurun, abad. Jangan dikaitkan pada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana alam Melayu kita, dia suka melibatkan Allah wujud, lalu ada zaman ni. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala tidak wujud dalam zaman. Zaman itu adalah makhluk, al-alam itu makhluk. Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam, tapi Allah Subhanahu wa taala bukan berhajat dengan alam lalu dia berduduk tinggal dalam alam, ataupun berada di atas alam, ataupun di kanan kiri alam. Tidak kaitan. Disebabkan itu semua hadis baharu. Allah Subhanahu wa taala wujud itu qadim, terdahulu telah wujud, azali, tanpa permulaan. Lalu apabila kita menyebut inna salati, sesungguhnya salatku, makna menunjukkan kepada semua sekali dengan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah, untuk Rasulullah mengamalkan di sudut qiraah, bacaan, di sudut af'al, di sudut perbuatan. Lalu apabila dihimpunkan itu semua, maka menjadi satu ikraran. Oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita solat itu dimulai dengan takbiratul ihram, Allahu akbar, diakhiri dengan taslim, memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Takbiratul ihram itu lafaz Allahu akbar rukun dalam solat. Bagi salam yang pertama rukun dalam solat. Lalu barang siapa yang tidak ada takbir, sekadar ambil angkat tangannya tanpa Allahu akbar, maka dia belum lagi solat. Begitu juga apabila seseorang itu tidak melafazkan Assalamualaikum warahmatullahi, hanya saja dia membaca pada hatinya, pemikirannya, maka belum lagi dia solat. Belum lagi inna salati. Itu yang diajar oleh Rasulullah, dan itu ittifaq, telah disepakati oleh ulama, perlu dilafazkan Allahu akbar, perlu juga dilafazkan Assalamualaikum warahmatullahi. Seperti mana juga kita perlu melafazkan suratul Fatihah, la salatan lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidak ada solat bagi siapa yang tidak membaca suratul Fatihah di dalam solat dia. Jadi jangan sekadar membaca dalam hati, membaca dalam pemikiran, tetapi hendaklah dia qiraah. Allah berfirman faqra'u, maka hendaklah kamu baca qiraah di situ. Qiraah. Lalu ulama menyatakan qiraah di dalam solat ada dua. Satu jahar, satunya sir. Lalu ini maksudnya sir, bacaan pelan yang didengar dengan telinga kita. Lalu barang siapa yang tidak melakukan demikian, maka tidak sah solatnya. Lalu dia tidak patut mengikrarkan inna salati, belum lagi solat. Itu yang ada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat, dia sekadar angkat tangan. Lepas tu rukuk tak patut ma'ninah, dia sujud tanpa tumanninah. Habis solat datang ke Rasul, Nabi kata hendaklah kamu kembali solat. Baik ya Rasul. Dia pun kembali solat. Selesai datang ke Rasul, Nabi kata kembali solat. Bukan Nabi suruh tambah solat, kembali solat. Makna solat sebelum itu tak sah. Sampai 3 kali Nabi kata kembali solat. Lalu dia bertanya, ya Rasulullah, demi Allah yang telah mengutusmu sebagai Rasul, ajar aku solat ya Rasul. Rupanya dia tak pandai solat. Lalu Rasulullah mengajarnya bahawa apabila di antara kamu nak solat, maka hendaklah dia berdiri sambil menghadap ke arah kiblat, lalu bertakbir Allahu akbar. Jadi sahabat tu sekadar angkat tangan, tidak melafazkan Allahu akbar. Dia rukuk tetapi tidak ada tumaninah, cepat. Begitu juga dia sujud tanpa ada tumaninah. Lalu menunjukkan bahawa mazhab Maliki, mazhab Hanbali, mazhabnya Syafi'i wajib mesti ada tumaninah. Kalau sekiranya tidak, maka dia meninggalkan rukun dalam solat. Jadi Nabi kata kamu solat balik. Maknanya itu belum masuk inna salati, belum lagi.
Selain daripada itu, maksudnya inna salati, apa yang dibaca oleh Rasulullah kita juga membaca dia. Cuma kita sebagai orang awam, kaedah kita adalah sekiranya kita tidak mampu untuk baca keseluruhan, tetapi jangan meninggalkan keseluruhan. Kawaid fiqh mengajar itu. Seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayat pada Sayyidina Ali, hadis sahih Muslim. Setelah Rasulullah bertakbiratul ihram, Allahu akbar, lalu Nabi membaca seperti mana yang diajar oleh Allah dalam solat, dalam Quran, lalu dibawa masuk dalam solat. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal musyrikin. Itu ayat Quran. Allah perintah Nabi baca dalam solat. Lalu ayat ini pun, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Juga dibaca wa ana minal muslimin. Kedua-dua itu, kalau dibaca wa ana minal muslimin, dia mengikut ayat Quran, boleh. Ataupun dia mengikut hadis Rasul, wa ana minal muslimin, itu juga dibaca oleh Rasulullah. Dan kata ulama kita, keduanya boleh dibaca. Lalu Imam An-Nawawi berfatwa, itu yang kami pilih bacaan. Akan tetapi yang dipilih itu melalui qawaid fiqhiyah. Maksudnya bacaan doa taujih, dia dipanggil doa taujih, belum selesai lagi. Bukan sampai ke wa ana awwalul muslimin atau wa ana minal muslimin, tapi Rasulullah teruskan bacaan Allahumma antal malik la ilaha illa anta rabbi wa ana abduka wa a'taraftu bi dhanbi waghfir li dhunubi jami'a innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha labbaika wa sa'daika wal khairu kulluhu yadayka wa syarru laysa ilayka wa ana bika wa ilayka tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu yang dibaca oleh Rasul. Kita tidak baca sampai panjang itu. Mengapa? Kerana ambil fatwa tak dapat baca semua, bacalah sekerat 1/3. Tapi itu yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi pun ta'awudz, beristi'adzah, yang dipilih oleh ulama, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaupun begitu Rasulullah mengizinkan sahabat Nabi baca, asalkan kalimah dia adalah al-isti'adzah. Seseorang boleh membaca Allahumma inni a'udzu bika minasyaitonir rajim tanpa a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Juga dia boleh membaca a'udzubillahi samii'in 'aliim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi wa nafsihi. Itu juga dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita baca sebenarnya ulama kita meringkaskan, memudahkan. Kemudian Rasulullah membaca surah Al-Fatihah. Lalu Nabi menyatakan, Nabi mengajar kita, inna salati, maksudnya adalah mukallamah, munajah, berbicara dengan Allah, bermunajat dengan Allah. Mukallamah, wazannya mufa'alah. Munajah, mufa'alah. Di sudut bahasa Arab dia ada dua objek, dua fi'il. Maknanya kita di pihak yang bermunajat, yang mendengar munajat Allah. Ini mesti ada dua perbuatan fi'il di situ. Mufa'alah, muraqabah, musyahadah, munajah. Fa inna salat yunaji rabbuhu. Rasulullah menyatakan sesungguhnya salat itu adalah sebuah munajat hamba kepada Tuhannya. Fa inna salat itu hakikat salat. Itu yang dibaca. Inna salati. Kalimah in tidak digugurkan, menunjukkan hakikat salat itu. Lalu apabila seseorang solat tapi tidak adanya munajat, rasa munajat kepada Allah, maka dia belum solat. Sebab Nabi menyatakan fa inna salat, maka hakikatnya solat, kalimah inna tu taukid.
satu penegasan yang bersifat hakiki di sudut bahasa Arab. Mana dia kena adanya munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksud munajat? Seperti mana seseorang berbicara dengan seseorang cara berbisik-bisik, lalu kita pun begitu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mukallamah, berbicara, mulatifah, dengan cara berlemah lembut dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah juga berlemah lembut dengan kita. Cuma sifat Allah dan kita tidak boleh disamakan. Lalu kata Rasulullah, apabila kita salat, Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, qasamtu salah baini wa baina 'abdi nisfain. Aku membahagikan salat hamba-Ku itu jadi dua bahagian. Apabila hamba-Ku membaca Bismillahirrahmanirrahim, kita yang membacanya, lalu Allah berfirman, zakarani 'abdi, hamba-Ku telah mengingatiku. Dalam riwayat yang lain, fayadhkuruni 'abdi, yang tadi itu fi'il madhi past tense. Satu riwayat lagi fi'il mudhari' present tense, hamba-Ku sedang mengingatiku. Alhamdulillahi rabbil alamin, kita membacanya sebab tadi adanya munajah. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, kata Nabi, hamidani 'abdi, hamba-Ku telah memujiku. Ar-Rahmanir Rahim. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjawab, ini nama mukallamah, kita berbicara, Allah pun berbicara. Asna alayya 'abdi, hamba-Ku telah menyanjungku. Maliki yaumiddin, majidani 'abdi, hamba-Ku telah memuliakan aku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha 'abdi, hadha baini wa baina 'abdi wa li 'abdi masa'al. Ini bahagiannya. Tak kala mana dia menyebut iyyaka na'budu, hanya padamu kami menyembah, nuwahidu, nakhafu, narju, natawakkalu. Itu rukunnya na'budu, menyembah Allah dengan mengesahkannya, takut padanya, mengharapkannya, bertawakal padanya. Kata Abdullah bin Abbas, ini ada sah na'budu. Kalau tidak ada, maka tak wujudlah salah pada dia. Wa iyyaka nasta'in, hanya padamu kami minta pertolongan. Lalu Allah kata, wa li 'abdi ma sa'al, bagi hamba-Ku aku akan bagi. Dia nak minta tolong apa? Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala didik kita terbiah. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Di sudut bahasa Arab, ihdina di sini mustaqbal, maksudnya ya Allah, berilah hidayah kepadaku sekarang ini, bukan, tapi berilah hidayah kepadaku akan datang. Hidayah kepada kami akan datang di mustaqbal. Itu adalah adab yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana kita tidak minta, kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mengajar. Bukan minta hidayah sekarang ini, tapi minta hidayah akan datang. Kerana Allah yang menyusun adab ini dengan kita, dengan dia. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selesai kita baca, lalu Allah berfirman, haula'i li'abdi wa li'abdi ma sa'al. Semua ni yang dibaca adalah untuk hamba-Ku daripada apa yang diminta aku beri. Lepas tu kita membaca amin. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu membaca ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, sebutlah amin. Apabila aminnya itu serentak dengan aminnya yang malaikat yang berada di mala'ul a'la, di langit sana. Sebagai ulama mengatakan ada malaikat di langit yang membaca Quran, sentiasa membaca Quran, termasuk surah Al-Fatihah sampai ghairil maghdubi 'alaihim, mereka pun amin. Malaikat kiraman katibin, mereka amin, kita di sini pun amin serentak. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan ampunan atas dosa-dosanya yang lalu. Apabila imam membaca ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, maka hendaklah kamu baca amin. Itu yang diajar oleh Rasul. Maksudnya amin adalah
ummana bil khair, kurniakanlah, anugerahkanlah kepada kami kebaikan. Selesai, lalu kita membaca surah ataupun ayat. Dalam mazhab Syafi'i disunatkan membaca 3 ayat pendek, jangan kurang pada itu, ataupun satu surah yang pendek, ataupun terpulang satu surah dibahagikan. Tetapi paling kurang adalah 3 ayat yang pendek. Kalau sekiranya ayat itu panjang, 1 ayat memadai. Dan begitu juga yang difatwakan dalam mazhab Hanafi, paling kurang itu. Dan apabila kita solat sunat, jangan meninggalkannya untuk membaca surah ayat. Itu juga sunnah Rasulullah SAW. Selesai kita takbir, lalu rukuk. Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat pada Nabi, fasabbih bismi rabbikal azim, maka bertasbihlah oleh kamu dengan nama Tuhanmu yang Maha Agung. Fasabbih bismi rabbikal azim. Lalu Rasulullah memerintahkan sahabat baca, apabila di antara kamu rukuk, maka bacalah subhana rabbiyal azim. Bacaan jumhur ulama itu je. Dalam mazhab Syafi'i menambah wa bihamdih, riwayat sahih daripada Abu Daud dan juga Ad-Darul Qutni, ada sahih juga ditambah wa bihamdih. Dan hendak dia membaca paling kurang 3 kali, jangan kurang daripada itu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih 3 kali. Hanafi 3 kali, Syafi'i, Hambali 3 kali. Hanya mazhab Maliki tidak terikat dengan jumlah, dia boleh baca sekali. Syafi'i, jumhur ulama mengatakan 3 kali. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Cuma hendaklah kita ketahui Allah perintah tasbih. Maksud tasbih di sini menyucikan Allah Subhanahu wa taala daripada sifat-sifat makhluk. Waktu kita berdiri tadi, Allah perintah waqumu lillah, kamu menghadap aku dalam keadaan berdiri dulu. Allah yang perintah. Kemudian warka'u, kamu kena menghadap aku dalam keadaan rukuk. Rukuk itu khudu', merendahkan diri. Lalu di sinilah kita menafikan Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat khudu'. Maha sucimu ya Allah daripada memiliki sifat kerendahan. Lalu kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, dan waktu itu kita menghina diri kita. Jadi itulah maksudnya rukuk. Lalu Rasulullah mengajar kita lagi, Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu wa khasha'a laka sam'i wa basari, dan beberapa lagi lafaz ini baca Rasul. Ya Allah, rukuk ini hanya untuk kepadamu saja aku beriman, kepada semua saja aku menyerahkan diri. Ketundukanku ini, ketundukan pada pendengaranku, penglihatanmu, laka, hanya untukmu. Ini yang ditambah lagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu yang ulama berfatwa tadi, apabila kita tak boleh nak baca banyak-banyak tu, ambil subhana rabbiyal azim wa bihamdih 3 kali. Kalau sekiranya mungkin dia tak dapat nak baca 3 kali, jangan tinggal walaupun sekali. Begitu. Sami'allahu liman hamidah, tidak dibaca takbir sebab Allah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah dia memberi hidayah kepada kita dalam solat untuk menyebut Sami'allahu liman hamidah, telah mendengarnya Allah kepada orang, telah mendengarnya Allah akan orang-orang yang memujinya. Sami'allah itu sami'a fi'il madhi past tense. Kata Rasulullah, hadis sahih, Allah menyebut melalui lidah hamba-Nya itu. Riwayat yang lain, Allah menyebut melalui lidah Rasulullah. Rasulullah mengajar umat untuk baca Sami'allahu liman hamidah. Lalu Rasulullah mengajar lagi, setelah saja kamu bangun pada rukuk, kamu membaca Sami'allahu liman hamidah, maka bacalah oleh kamu Rabbana walakal hamd.
Ada riwayat yang baca Allahumma rabbana walakal hamd. Ada juga riwayat yang baca Rabbana lakal hamd. Semua dia sahih. Cuma dalam mazhab Syafi'i memilih Rabbana walakal hamd mil al-sama wa mil al-ard wa ma bainahuma. Nah, ada lagi lafaz. Maksudnya di sini Rabbana walakal hamd, wahai Tuhan kami segala pujian untukmu, sepenuh pujian langit bumi timbangannya yang penuh, penuh pujian di langit, penuh pujian di bumi dan di antara keduanya. Itu kalau nak ditambah lagi, dah ada bacaan seterusnya lagi. Saya tak baca semua. Seterusnya sujud. Turun ayat Quran, sabbih isma rabbikal a'la. Sabbih isma, tasbih, makna menyucikan Allah yang Tuhan yang Maha Tinggi. Lalu Rasulullah kata, apabila di antara kamu sujud, bacalah subhana rabbiyal a'la, tambahan lafaz wa bihamdih 3 kali. Cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga membaca Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi alladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi tabarakallah ahsanul khaliqin. Itu doa tilawatul Quran juga dibaca oleh Rasul dalam tu. Ulama ambil doa tu lah. Yang tu baca sekali subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali. Kalau nak dibaca, kemudian antara dua sujud terpulang, Rasulullah ajar sahabat baca, tapi Nabi tak baca. Mazhab Hanafi tidak ada bacaan. Mazhab Hanbali Rabbi fili sujud. Mazhab Maliki terpulang, nak baca boleh, tak baca pun tak apa. Mazhab Syafi'i yang biasa kita baca, tapi Rasulullah ajar sahabat untuk baca. Lalu akhirnya ulama berfatwa duduk di antara dua sujud adalah rukun yang pendek, boleh batal solat sekiranya memanjangkannya. Duduk antara dua sujud bukan rukun yang panjang. Rukun panjang, sujud rukun panjang, iktidal rukun pendek. Jadi jangan memperpanjangkan. Panjang di sini kata ulama menyamai macam dia baca surah Al-Fatihah, batal solat. Tidak diperintah untuk berlama-lama di situ. Paling kurang dalam satu hadis sahih Nabi kata, bacalah oleh kamu antara dua sujud Rabbi fili sujud. Itu ada nasnya, ada dalil. Cuma yang kita baca Rabbi fili warhamni wajburni warfa'ni wa'adini wa'afini wa'afani sujud. Dan jangan memperlamakan bacaan sebab dia rukun pendek. Seterusnya sujud yang kedua sama bacaan seperti mana sujud yang pertama. Kemudian diringkaskan lagi. Dalam solat sunat, dalam solat fardu subuh kita disunatkan doa qunut setelah daripada rukuk. Hadis daripada Sayyidina Hasan daripada Abdullah bin Abbas, Allahumma hdini fiman hadait. Tapi dah kerana kita jadi makmum, imam akan baca Allahumma hdini. Tetapi hendaklah kita ketahui kalimat Allahumma hdini, ya Allah berilah hidayah kepadaku, itu fi'il amar, perintah. Tetapi dia juga mustaqbal. Kalau diterjemahkan ya Allah berilah hidayah kepadaku, akan datang nanti, bukan sekarang. Fi man hadait, kalimah di situ fi, bukan dengan ka. Lalu tidak diterjemahkan ya Allah berilah hidayah kepadaku seperti mana orang yang telah kau beri hidayah. Maka itu maksudnya. Itu ka seperti mana? Tapi di sini fi itu pada ataupun di dalam orang-orang yang hadaita, itu fi'il madhi, yang telah kau beri petunjuk. Jadi di sini ada 3 waktu. Satu waktu adalah fi'il hal, haliyah ataupun daimah, keadaan sekarang. Sekarang ni kita doa. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar hidayah yang diberi oleh Allah
akan datang. Tapi waktu kita membaca doa, kita telah diberi hidayah oleh Allah. Maknanya ini masuk hidayah tambahan, bukan hidayah yang sama, tambahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana maksud Al-Hadi yang maha memberi hidayah adalah mempelbagaikan dan meneruskan hidayah tanpa putus-putus, tanpa ada akhirnya. Itu maksud Al-Hadi. Lalu ulama mengajar kita, apabila kamu baca ihdinas siratal mustaqim, rasai dialah Allah Al-Hadi. Sebagai ulama tasawuf kata rasai dia Ar-Rashid, yang membimbing. Irsyidna, sebagai ulama kata alhimna, ilhamkan padaku jalan hidayah siratal mustaqim. Saya tidak syarahkan seluruh pada doa kunut, tapi maksud fi man hadait adalah keadaan yang terdahulu orang yang telah Allah beri petunjuk. Maknanya dalam diri mereka ada petunjuk daripada Allah, lalu mohon petunjuk yang sama dalam diri mereka. Maksudnya minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Mereka hidup ribuan tahun dulu, mereka telah diberi hidayah dengan tauhid, ma'rifatullah. Lalu kita mohon yang apa ada dalam diri mereka, Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita. Maksud fi di sini adalah hidayah yang sama, cuma tidak diterjemahkan seperti mana orang yang telah diberi hidayah. Tidak, itu umum. Tapi fi di sini makhsus, pengkhususan. Lalu kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi kita hidayah untuk kita rasa macam para nabi rasul dulu rasa setelah mereka berma'rifatullah. Kemudian pula bacaan yang terakhir kita ringkaskan sehingga pada maksud inna salati di sini. Tasyahud disebut juga tahiyat. Tasyahud ketika mana kita dah berada tasyahud. Lalu ulama menyatakan maksud tasyahud adalah hadir. Hati kamu, diri kamu perlu hadir. Ini saat pertemuan yang terakhir kamu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana lepas ni kamu akan beri salat. Dan Rasulullah mengajar kamu, hendaklah kamu solat seperti mana solat al-muwaddi'. Dibaca juga solat al-muwaddi', solat selamat tinggal. Ini yang terakhir. Jadi hadir yang kamu adalah kehadiran yang terakhir. Seperti mana kita di sekolah dulu, hari ini adalah hari yang terakhir kita sekolah. Lepas tu kita tak mari dah sekolah ni sampai bila-bila. Kita dah selesai. Lalu begitu juga Nabi ajar kita, ini adalah pertemuan kamu yang terakhir dengan Tuhan kamu dalam solat. Jadi tasyahud adalah penyaksian, syuhud, syahid, hadir, semua masuk dalam tu. Kalau kita belajar bahasa Arab, kita akan tahulah pada apa fi'ilnya, apa fa'ilnya, apa maf'ulnya, semua akan masuk ke situ. Perbuatan yang bersyahadah kita, yang menyaksikan syahadah kita Allah, yang bersaksi syahadah ruh kita, yang menerima juga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perlu dirasai. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar at-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Itu riwayat daripada Abdullah bin Abbas, riwayat daripada Sayyidina Umar, at-tahiyyatu az-zakiyatu lillah. Penghormatan, segala penghormatan dan juga segala az-zakiyah yang maha kesucian milik Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada Abdullah bin Mas'ud, at-tahiyyatu lillah was-salatu wat-thayyibat. Bezanya tasyahud pada syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Itu riwayat pada Umar dan juga Abdullah bin Mas'ud. Riwayat pada Abdullah bin Abbas, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Imam Syafi'i ambil yang riwayat pada Abdullah bin Abbas yang kita baca. Cuma sewaktu kita tasyahud tadi, kita belum merasai kita sedang hadir. Hadir, rasai. Seperti mana contoh, hari ini saya hadir ke sekolah, hari ini saya hadir ke masjid, ke surau.
merasai, sedang ia hadir. Lalu begitu juga apabila kita solat, kita perlu merasai kehadiran itu dan Allah Subhanahu wa taala masyhud. Dia akan menyaksikan orang yang hadir pada dia. Sampailah bacaan Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam atas Rasulullah. Assalamu alayka. Ini tidak adanya orang kedua, orang tiga, orang yang ghaib, tapi Assalamu alayka ayyuha. Di sini dia sedang berada di hadapan kita. Lalu ulama-ulama kita berfatwa, maka tidak mengapa bagi seseorang merasai suatu dia memberi salam atas Rasul, seolah-olah Rasulullah di hadapannya. Tapi kita tidak mungkin kita tidak pernah melihat Rasulullah, tidak tahu wajah Rasulullah, bagaimana nak menggambarkannya. Maka ulama menyatakan diharuskan baginya menggambarkan maqamnya Rasulullah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, seolah depan maqam Rasulullah. Selesai, jangan bayangkan lagi. Hanya pada waktu itu saja. Bagi mereka yang biasa ataupun ingat wajah Rasul, seolah-olah Rasulullah di hadapannya. Assalamualaikum ya ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah yang perintah. Selesai. Assalamu alayna wa ala ibadillah salihin, kemudian dua kalimah syahadah. Selesai. Sampailah fil alamin innaka hamidum majid, mana kita baca selawat Ibrahimiyah. Itu diperintah oleh Rasul. Kemudian sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi salam, Nabi membaca Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lamu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru wa anta ala kulli syai'in qadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu yang dikumpulkan semua hanya satu dua riwayat. Itu dah termasuk inna salati, inna salatku. Iqraran, dia telah ikrar ini salat. Sekiranya tidak ada perasaan munajat, perasaan dia sedang salat, sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, yang Nabi baca Allahumma antal malik, ya Allah, kau lah penguasa, kau lah raja. Lalu Rasulullah memuji Allah Subhanahu wa taala. Lalu apabila kita salat, kita juga membaca Malik Yaumiddin, yang Maha menguasai. Lalu merasai kita sedang menghadap dia, Malik tadi. Perlu dirasai. Bila dirasai, maka di situlah datangnya penghayatan. Lalu oleh kerana itu kekhusyukan itu bergantung pada penghayatan. Dan penghayatan sejauh mana dia membesarkan Allah, mengagungkan Allah, kekhusyukan bergantung dengan itu. Sehingga menyibukkan diri dia menghayati. Sebab Rasulullah kata sesungguhnya salat itu sebuah kesibukan. Sibuk dengan siapa ya Rasul? Sibuk dengan Rabb kamu, Allah Subhanahu wa taala. Lalu bila seseorang dah keadaan demikian, inna salati, salatnya dihimpunkan dengan semua daripada munajatnya, muraqabah, musyahadah, mukallamah, mulatifah, digabungkan tu semua. Lalu akan datangnya satu perasaan yang tidak boleh digambarkan, tetapi disebut sebagai qurratu a'yun, penyejuk hati, penyejuk mata, seronok, indah, lazat. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa ju'ila qurratu 'aini fi salati, telah dijadikan kepadaku dalam salat itu adanya penyejuk mataku. Maknanya kata ulama, keindahan. Disebabkan kita baca wajjahtu wajhi alladhi fatara as-samawati wal arda hanifa. Wajjahtu wajhi, maknanya aku menghadapkan diriku seluruhnya pada Tuhan yang menciptakan langit dan juga bumi, hanifan, lurus. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyaksikan Allah dalam hati dia. Jadi bila disebutnya hati menyaksikan Allah, itu disebut musyahadah, merasai Allah pula melihat dia, muraqabah. Musyahadah ada, muraqabah ada. Jadi pertemuan itu sangat-sangat indah. Bila sangat-sangat indah, Rasulullah memandang Allah,
dan tidak ada satu keindahan melainkan Allah. Al-Jamal, Jamalul Jamal. Yang dilihat oleh Rasul Allah, Jamalul Jamal. Yang dilihat oleh Rasul Kamalul Kamal, sempurnanya Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah melihat dengan hati dia. Tanya pada Sayyidina Ali, ya Ali, adakah kau melihat Allah waktu solat? Aku melihat dengan hatiku. Abu Bakar, Umar, semua melihat Allah dalam hati dia. Tapi melihat Allah di sini bukannya dengan kaifiat. Laisa bi kaifiah. Tidak ada kaifiat. Tidak boleh digambarkan. Dia bukan satu bentuk objek. Dan bukan dikatakan bukan juga objek, tapi laisa bi kaifiah, tidak boleh digambarkan. Nak dihakikatkan, nak dijelaskan. Tapi ahwal perasaan itu dirasai. Seperti mana dikatakan madu itu manis. Ya, manis. Tapi manis itu rasanya bagaimana? Betul juga, susah nak dihakikatkan. Cinta itu manis. Ya, cinta itu apa? Suka nak digambarkan hakikatnya. Seperti mana katanya Rabi'atul Adawiyah, barang siapa boleh menghakikatkan cinta, dia belum mengenal cinta. Cinta itu hakikatnya tidak boleh digambarkan, kata Rabi'atul Adawiyah. Maksudlah kita pun nak bela ni. Dia bagi salam dah pun. Lalu yang terakhir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan waju'ila, kalimahnya fu'ila, makna dijadikan. Di sini adanya majhul di sudut bahasa Arab. Bila majhul, bukan tindakan Rasul, Allah yang kurniakan. Makna dijadikan Allah padaku, penyujuk mataku ada di dalam solat. Itulah ju'ila. Dia majhul. Majhul bukan tindakan Nabi, mana Allah yang beri kurniaan itu pada baginda Rasulullah apabila Nabi berjaya mengumpulkan semua bahagian tadi solat. Lalu benarnya inna salati, Allah kurniakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala juga kurniakannya solat tersebut kepada kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Well.